soalan untuk video, boleh leave a like and subscribe. Enjoy the video. Hi guys, so hari ni I nak unboxing this box, this parcel, and it is in my bucket list lah untuk tahun ni. And tahun ni I memang one of my bucket list is beli kereta, which I dah beli. And next in my list was buying a new phone, and it is the iPhone 13. And aku tak tahu nak cakap apa, tapi macam excited teruk weh. Lepas tu I beli phone ni sebab I dah lama dah nak phone baru. And before ni I beli phone semua second hand. I beli kat Shopee je. And phone ni I beli kat Shopee mana tak, nanti I drop link if I sempat. But yang ni I beli dekat Machines. And waktu tu dia ada sale like harga asal 3899 and I beli 3811 macam tu including shipping. So I terus beli and I tak tahulah nak menyesal ke, nak suka ke, tapi aku mostly happy lah. Dalam seminggu, lebih kot seminggu dan sebulan kot, I dah tengok phone ni tiap-tiap malam sampai I macam termimpi-mimpi phone ni. So at one time macam hari tu, I pun actually I tertekan, tapi I macam I nak, tapi I tertekan, faham tak? Gitulah. Tapi here it is. Dah sampai. And sepatutnya kena collect dekat koperasi, tapi tapi pagi tadi ada macam delivery woman call I. So dia cakap koperasi tutup, and then dia hantar direct terus kat asrama I. So I pun ambil je lah kan. So macam cepat gila sampai dalam 4 hari macam tu. So dalam bebel aku nak buka ni dulu. So jomlah kita unboxing this item. And yeah, jom. Cantik gila weh. Hihihi. Hello. So jomlah kita buat macam comparison sikit dengan iPhone 11. Manalah tahu kalau korang nak tukar phone nanti ke kan. So honestly, even without the casing, iPhone 13 lagi kecil dari iPhone 11. Dia macam sikit lah, kecil sikit. Kalau korang nampak. And I nak set up dulu aku nak set up dulu phone ni, and then aku akan compare dia punya kamera and compare lah benda apa yang aku boleh compare kan. So
Jomlah kita mulakan sekarang, okay? Aku sebenarnya baru bangun tidur kat ni, macam mamai sikit. Tapi kalau aku macam tak sabar sangat nak buka phone ni. So aku macam buat je lah video ni kan. So I nak set up dulu phone ni, and then I will get back to you, okay? So I dah set up sampai sini. So dah siap. Apa yang aku perasan pasal perbezaan antara iPhone 11 dengan iPhone 13, aku rasa phone ni ringan, lagi ringan, sangat ringan dari telefon ni. Telefon ni rasa berat. And I rasa screen dia, walaupun dia kecil sikit dari iPhone 11, I rasa screen dia lebar sikit. Lebar dan rasa macam luas. Rasa macam puas lah tengok phone ni, rasa macam maybe sebab edges dia dekat dengan dia punya screen. Kalau korang perasan lah kan, macam tu. Tengok iPhone 11 punya macam besar sikit. And camera quality dia jom kita bezakan dulu, okay? So I just took one photo at the same lighting, and I will show you guys the iPhone 11 and the iPhone 13. And I rasa macam iPhone 13 dia macam lagi banyak colour, lagi vibrant. Logik tak? Macam kulit I nampak lagi menyerlah lah. Macam iPhone 11 ni dia nampak macam dull sikit. Maybe sebab tak natural lighting. Tapi I'll try to take a photo with natural lighting from the sunlight, I guess. So macam kita tengok beza natural lighting dengan lighting artificial. Sebab I pakai lighting ni. And yeah, I akan try selfie lagi. And so lagi satu yang I perasan pasal phone ni, dia ada pano, which is yang apa, yang macam movie mode tu kan. Pano pula, salah, cinematic, ya Allah. Okay, so I can try guna cinematic ni. Sekejap, I record video dulu. So here is the results. I'll show you the video. Weh, sumpah style gila weh dia punya pano ni. I first time guna pano ni dekat phone ni. So macam wow, so the you know. Tapi macam okay lah. Tak sabar weh, macam bukan tak sabar apa tau, macam I tak sabar nak guna phone baru gitu. Sebab phone ni actually okay je, dah lama berkhidmat untuk I, and I sayang jugalah phone ni. Tapi I rasa macam I nak try new things, so I belilah phone ni. Does that make sense? I don't know. But yeah, I guess tu je kot yang I nak cakap pasal dalam video ni. I guess tu je kot yang I nak tunjuk about this phone. Tapi I nak sambungkan this video aku nak sambung video ni pada the next day or 2 days. Sebab I baru dapat casing dengan screen protector lusa kot. Sebab hari ni dia baru post, so lambat sikit. And kita akan jumpa in the future, okay? So jomlah kita next, okay? Okay, so I just noticed some differences between my iPhone 11 and iPhone 13. So from the front, kalau korang perasan, dia punya speaker lain. Speaker ni kecil, and speaker ni macam ni. Okay, and dia punya sides obviously memang dah lain. Dia ni macam petak sikit. This one macam bulat. Kat tepi dia macam ni. Bawah dia pula macam ni. This one macam ni. So screen dia, beza dia actually iPhone 11 nampak macam besar sikit, macam I cakap tadi. Tapi bila tengok balik dia macam lebih kurang je size dia. And apa lagi beza dia? I'm not sure. Tapi banyaklah juga beza dia. Side to side. Okay, speaker dia sini ada 3. Sini ada berapa ni? 5. Sini ada 8 pula 6. Lebih je kau nya. Tepi dia
Inilah beza dia. So from the behind, kamera dia lagi besar and dia susun macam ni. Ini susun macam ni. And I really suka gila colour pink ni. Cute gila weh. I actually nak beli phone baru. Satu lagi sebab screen I sebenarnya dah terbuka. And I gam supaya dia melekat. Faham tak? Tu ada gam situ. Yang tepi-tepi ni gam lah ni. So that is one of the reasons why I nak tukar phone.